Assalamualaikum Kak Nazifa. Awal masuk hari ni. Betul. Hai. Assalamualaikum. Salam 10 Ramadan hari ni. Okey. Assalamualaikum dan am um, salam 10 Ramadan. Selamat menjalani ibadah puasa. Jadi seperti biasa 12 hingga 12.30 tengah hari Nadia akan bersiaran menerusi IG buku PTS untuk perkongsian buku menarik terbitan PTS untuk bacaan sepanjang Ramadan ini, okay? Dan uh, hari ini dah masuk uh, buku terakhir ataupun buku keempat daripada siri kembali menuju Allah buku ni. Okay, kita dah masuk ke buku yang keempat buku berwarna hijau ni yang bertajuk Ya Allah bersamamu aku bahagia. Okey, dan kepada yang terlepas, uh, boleh tengok siaran ulangan di IGTV Buku PTS. Okey? Hai, Echad, Farahin, Farid terima kasih join live tengah hari ini. Semoga semua masih bersemangat. Ya, kita dah pun uh, habis satu per tiga Ramadan, berbaki dua per tiga sahaja lagi. So, ya, selamat menjalani ibadah puasa. Okay? Um, jadi untuk buku ni uh, macam semua tengok memang banyak teks kat sini menunjukkan betapa bestnya buku ni dan untuk yang belum tahu buku ni adalah bertemakan uh, motivasi kurang dengar tak dengar sangat eh Jom. sekarang dengar tak hopefully clear <laughs> sebab tukar earphone baru Okey, kalau Uh, clear boleh tolong komen eh. Okay. Uh, untuk buku ni, buku ni bertemakan uh, motivasi dan dalam ni ada banyak peringatan, muhasabah diri, uh, ada petikan ayat Al-Quran dan juga hadis. Di samping ada tips uh, yang praktikal dan yang boleh kita apply lah. Sekarang dah okay eh? Okay clear, thank you. Baru tukar, tukar earphone baru. Ya, semalam tu dah tercabut dah. <laughs> so, terima kasih yang komen. Okey. So, kalau semua uh, nak tengok dalam ni, dalam dia berwarna-warni. <clears throat> Okey. Ha, sangatlah menarik dan sesuai untuk pemula, untuk pembaca pemula baru nak mula baca buku ataupun nak hadiahkan kepada orang lain. Memang sangat recommended. Okey. Dan buku ni pun antara favourite saya lah Antara keempat-empat uh, siri kembara menuju Allah ni Okay So ya yeah. Kita sambung Semalam kita dah kongsikan <coughs> Beberapa Perkara yang menarik daripada buku ni So saya nak sambung Antara lain yang menarik um, Saya nak kongsikan Daripada bab yang ke sebelas Sekejap Hmm dan dalam masa yang sama kalau anda ada nak share something ataupun nak tanya boleh je komen dekat bawah okey nanti saya akan bacakan okey terima kasih yang baru join okey so untuk bab yang ke-11 tajuknya ya Allah izinkan aku menjadi kaya ha nampak tak tajuknya ha okey so uh, memang impianlah semua orang pun nak jadi kaya kan tapi kenapa Ha, so kita ni nak kaya adalah bertujuan dengan harta yang kita ada tu Kita boleh bersedekah ha, Dengan harta yang kita ada tu kita boleh um, memanfaatkan untuk orang lain So kat sini dia nak cakap yang tak salah untuk berazam jadi kaya Cuma tengok balik niat kenapa nak kaya tu Adakah sebab nak boros, ha, nak belanja tak ingat dunia ha, Macam tu Okay, hmm. okay. Dalam ni kan ada sur, petikan ayat al-Quran. Okey, um, penulis tulis sini memang benar di dunia ini ada dua jenis manusia, yang kaya dan yang miskin dan Allah sendiri pernah berfirman dalam surah An-Nahl ayat 71, um, "Dan Allah melebihkan sebahagian kamu dari sebahagian yang lain dalam hal rezeki." Jadi memang uh, fitrahlah dekat dunia ni memang akan ada orang yang susah, ada orang yang senang. Okey, uh, tapi bukan itu yang Allah pandang. Ha. Okey, yang ni adalah hadis direkodkan oleh Ibnu Majah dalam Sunan Ibnu Majah. Uh, saya baca terjemahannya. Tidak apa-apa dengan kaya bagi orang yang bertakwa dan sihat bagi orang yang bertakwa itu lebih baik dari kaya. Dan bahagia itu bahagian dari kenikmatan. Okey so nak cakap yang kaya ataupun miskin tu adalah rezeki kurniaan Allah yang nyata Allah hitung adalah nilai dan tahap ketakwaan hambanya okay jadi miskin ke kaya ke semua tu um, pada pandangan Allah adalah takwa yang membezakan adalah takwa okay kalau kita sekarang ni kita tengok yang kaya ke yang VIP something something akan dapat lebih keutamaan kan? Tapi di pandangan Allah, tak kira kaya ke miskin ke pangkat apa pun, yang lebih bertakwa ha, yang dipandang. Hmm. Okey? Ha, itulah antara yang menarik untuk bab yang ke sebelas. Hmm. Okey. Lepas tu ada lagi yang menarik dekat sini. Terima kasih yang baru masuk live kita hari ni. Hmm. Okey um, okay, saya nak teruskan um, Untuk ada dalam ni juga Dalam bab ni juga Tentang uh, Bab tentang Ya Allah izinkan aku menjadi kaya ni um, Abu Hurairah melaporkan Beliau mendengar Rasulullah SAW bersabda Tiada pagi hari Melainkan ada dua malaikat yang turun padanya Kemudian salah satunya berucap, Ya Allah berilah orang yang berinfak pengganti. Sedangkan yang lain berdoa, Ya Allah timpakanlah kepada orang yang kedekut kehancuran. Ha, ini adalah hadis yang direkodkan oleh Imam Muslim dalam sahih Muslim. Nampak tak daripada um, hadis ni kita dapat tahu yang kalau kita berinfak, Uh, ada malaikat yang akan berdoa untuk Allah ganti balik apa yang kita infakkan tu. Dan kalau kita kedekut, uh, malaikat doakan kehancuran untuk kita. Ha, uh, macam tu. Terima kasih yang komen yang masuk live kita. Boleh buat audiobook. Hmm, mungkin. Tapi saya rasa lebih enjoy untuk baca sendiri sebab dia berwarna-warni macam ni. Memang menarik lah. Boleh lah nak baca bila-bila masa kan ha, buat tabs macam saya buat ni okey tanda bahagian mana yang anda suka kod-kod yang -kod menarik ke boleh tanda macam ni dan bila-bila masa boleh datang balik baca okey okey so ya yeah, itulah sama-samalah kita jangan kedekut hmm cuba untuk berinfak sebab malaikat pun doakan mereka yang berinfak Betul saya enjoy buku fizikal Conten dan tanda Betul saya tak pernah lagi lah dengar audio Pernah nak try um, Try dengar Tapi macam tak masuk <laughs> Mungkin Lain orang lain kan Mungkin kalau audio book Sesuai untuk buku Fiction ke Okay hmm. Alright Apa lagi uh, okay, ada lagi yang menarik saya nak share daripada bab yang sama Okay, lepas tu kita macam uh, wondering lah, macam kita nak beramal, nak berinfak tapi um, tak kaya, kurang kemampuan, macam tu kan. So, kita pun macam persoalkan, kita masih belum kaya tapi kita nak bersedekah juga. So, um, okay, ini ada diceritakan... Uh, orang-orang miskin dulu bertemu dengan Rasulullah SAW dan mereka berkata, Wahai Rasulullah, orang-orang kaya lebih banyak mendapat pahala. Mereka mengerjakan solat seperti kami solat. Mereka berpuasa bagaimana kami berpuasa dan mereka bersedekah dengan kelebihan harta mereka. Dulu orang-orang miskin ni macam datang kepada Nabi, macam mengadulah Maka mereka macam um, tak banyak harta untuk bersedekah kan, untuk dapat manfaat tu. Lepas tu Rasulullah SAW pun menjelaskan aa, Nabi bagi tahu dekat mereka ni Bukankah Allah sudah menetapkan bagi kamu sesuatu untuk bersedekah? Ha, okay, dengan ni, eh, ni adalah hadis yang direkodkan oleh Imam Muslim um, Sesungguhnya, setiap tasbih iaitu subhanallah adalah sedekah Setiap tahmid, Alhamdulillah adalah sedekah Tiap-tiap tahlil adalah sedekah. Menyuruh kepada kebaikan adalah sedekah. Mencegah kemungkaran adalah sedekah. Dan persetubuhan salah seorang di antara kamu dengan istrinya adalah sedekah. Ha, nampak tak kat sini? Nabi sendiri dah cakap yang um, selain daripada sedekah yang fizikal, um, berinfak harta, <coughs> kita juga boleh sedekah dari sudut lain seperti berzikir macam ni tasbih tahmid tahlil ha mencegah uh, mengajak kebaikan dan mencegah kemungkaran juga dianggap sedekah jadi kalau kita tak mampu banyak-banyakkanlah berzikir sebab benda tu pun sedekah ha ni dinyatakan sendiri oleh nabi dalam buku ni okay, jadi sama-samalah kita beramal banyak-banyakkan berzikir tambah lagi bulan puasa ni kan hmm. Okay. Itu antara yang menarik daripada bab sebelas. Nampak tu? Satu bab je dah macam-macam yang best kan? Um, apa lagi? Ha, itulah. So, uh, sepanjang perkongsian ni, jangan risau. Sebab walaupun saya banyak share, tapi still tak boleh lawan pengalaman anda baca sendiri. So, anda boleh dapatkan sendirilah. Buku ni memang recommended. Okay? So, saya nak teruskan dengan... Uh, perkongsian lain daripada bab 12. Okey. Bab 12. Ini tajuknya. Ya Allah, aku ingin jadi orang terkenal. Ha. Tajuk dia. Okey. Ah, uh, menarik kan tajuk dia. So, apa je sebenarnya dia nak cerita dalam ni? Okey, untuk pengetahuan anda juga, setiap bab ni kan dia akan dimulakan dengan macam petikan al-Quran ke, hadis ke sebagai awal-awal tu. And then baru macam ada quotes, penerangan sikit, pengalaman penulis tentang topik tu. Okey. Okey. Um dekat awal ni ada hadis yang direkodkan oleh Imam Muslim. Um sesungguhnya Allah mencintai hamba yang bertakwa yang kaya lagi tidak menampakkan dirinya. Ha, nampak ni dekat sini dah nyatakan yang Allah suka hamba yang tak suka menampakkan dirinya. Menampakkan diri ni maksudnya nak jadi terkenal dalam kalangan masyarakat sehingga dibimbangi akan ada masalah hati. Okey, itulah masalah kalau jadi <coughs> jadi terkenal. Kadang-kadang um, terkenal ni bukannya kita minta ke apa kan benda tu macam auto. Otomatik jadi sendiri mungkin sebab perbuatan dia semua kan Tapi uh, bahayanya adalah daripada hati kita lah Sama ada menjadi terkenal ni Famous dalam kalangan masyarakat ni Boleh jadi kita rasa riak Kita rasa macam bangga diri Itulah perkara-perkara yang patut kita semak balik lah Kenapa kita nak jadi terkenal Macam tadi lah macam saya cakap yang untuk bab sebelumnya Kenapa kita nak jadi kaya So bergantung pada niat kita kalau nak jadi kaya sebab nak uh, manfaatkan harta untuk bersedekah. Dan kalau nak terkenal ni, apa niatnya? Ha. Semoga kalau kita jadi terkenal, jadi famous tu, kita dapat menyebarkan kebaikan. Maksudnya dengan um, ramai orang kenal kita, banyak followers on social media semua tu, akan mengajak lebih ramai orang um, buat kebaikan macam tu. Okay, semuanya balik kepada niat kita. Okay? So, terima kasih Ika, John. Putri Marlia Shafika Arkilah ha, Terima kasih join live hari ini Ini adalah buku terakhir untuk set Gembara menuju Allah Okay um, Saya teruskan perkongsian daripada buku ni um, Okay Dalam ni um, saya nak kongsikan Satu Kisah ni Dalam sebuah kitab yang bernama Hikayatul Awliya Ibnu Mubarak menjelaskan sebab mereka memilih untuk tidak mengejar populariti. Okay, dia cakap macam ni. Aku menyukai orang-orang soleh. Akan tetapi, aku bukan termasuk mereka. Aku membenci orang-orang toleh ataupun yang suka buat maksiat. Sedangkan aku sebenarnya lebih jelek daripada mereka. Maksudnya kat sini, menjadi terkenal akan lebih terdedah kepada penyakit riak berbanding beramal dalam keadaan rendah diri dan diam. Mereka juga berpendapat beramal tidak mungkin digabungkan dengan maksiat. Kerana itu memilih untuk tidak terkenal adalah lebih baik. Ha, ini yang dikongsikan oleh uh, Ibnu Mubarak. Ha, jadi mereka ni, alim ulama' ni prefer untuk tak terkenal. Sebab takut merosakkan um, merosakkan hatilah. Rasa riak macam tu. Hai Kak Syazah, Terima kasih Zain. Okay. So hmm. Okay sekejap eh Ada satu yang menarik untuk bab ni juga Okay Ini ada satu persoalan yang memang Untuk kita berfikir balik Adakah perlu memiliki followers yang ramai Untuk menyampaikan kebaikan dan kebenaran Adakah kita perlu menjadi terkenal dulu Sebelum kita mengajak orang lain Lebih dekat dengan Allah Ha, itu persoalan dia tu so, nak buat baik ni nak sebarkan kebaikan ni perlu follow seramai dulu ke ha, so sebenarnya tak sebenarnya tak um, kalau nak sebarkan kebaikan pun kalau ada follow sikit ke banyak ke buat je sebab kita tak pasti dalam ramai-ramai tu mungkin ada yang terkesan dengan um, apa yang kita nak sampaikan okay? dan lagi satu jangan uh, nak jangan buat kerana manusia ha, macam tu So macam ikhlaskan hati balik Apa yang kita buat tu jangan sedih Kalau macam tak ada orang respon ke Tak ada orang menyahut ke Jangan sedih sebab buat tu kerana Allah Nak share something tu tak ada orang like pun Tak ada orang tengok pun retweet ke apa Tak Kita buat kerana Allah Okay Macam tu lah betulkan niat balik ha, Okay Dan Tak semestinya follower sikit tak boleh berkongsi Kongsikan sahaja apa yang kita ada Apa yang kita belajar Ajak orang buat kebaikan tanpa melihat mm, berapa ramai followers kita macam tu okey sebab bila kita buat something sebabkan manusia macam tu kita akan rasa kita akan mudah rasa kecewa kita akan rasa macam mana mata orang support pun macam tu ha dia jadi macam uh, mengganggu niat kita balik tau ha. okey okey itulah uh, so mulai sekarang kita cuba usaha untuk uh, buat kebaikan especially dekat macam dekat media sosial lah kan. Sebab kita sekarang ni lebih banyak kat situ daripada fizikal punya uh, berjumpa secara fizikal kan. So, uh, tapi ada panduannya. Pertama, kita ingin menyebarkan kebaikan tanpa perlu memalukan. Uh, nak sebarkan ke kebaikan boleh tapi jangan malukan orang tersebut ke. Huh? Jangan... Kita nak ajak orang tapi jangan ejek. Ha, jangan ejek lah. And then, kita ingin membina tanpa menghina. Kita ingin mencintai tanpa membenci. Kita ingin menasihati tanpa melukai hati. Ha, jadi, berhati-hatilah menulis dalam social media. Um, sebelum tekan butang post, komen, reply semua tu, check balik. Ha, baca banyak-banyak kali dulu, betul tak apa yang kita nak sampaikan tu? Dan uh, suka untuk saya kongsikan tiga gate, tiga gates yang patut uh, melepasi, mana tak? Tiga gates yang patut kita tengok balik sebelum uh, keluar sesuatu dari mulut kita macam tu. Ataupun sebelum kita type something. Okay, yang pertama, uh, adakah perkara itu benar? okey Okay? Okey, dan yang kedua adakah perkara itu hmm, membawa kebaikan? Okey, yang ketiga kejap. Hmm, baik, benar, baik, betul. Eh uh, perlu. Adakah benda tu perlu? So, sebelum kita buat something bercakap atau nak tulis something, ingat tiga perkara tu. Apa yang kita nak buat ni perlu ke? Apa yang kita nak tulis tu pen, apa ni betul? Ataupun membawa um, kebaikan tak? So, tiga perkara tu, okay? So, insyaAllah kalau kita amalkan tiga benda tu, kita tak tulis benda-benda merapulah dekat social media. Okay? Hmm. So, ya. Yeah. Berbalik kepada bab ni tadi. Jangan nak famous sebab nak pujian manusia ke apa. Buat something ikhlas kerana Allah. Okay? Hmm. Seterusnya, saya nak share... Um, antara yang menarik lagi dekat hujung-hujung ni bab yang ke-13 iaitu ni. ya Allah begitu berharganya waktuku ha tengok bab saja pun dah tahu bab ni bukan membicarakan tentang masa okey um so uh, dalam buku ni banyaklah ada ayat al-Quran hadis yang sentuh, sentuh tentang masa ha Waktu laksana pedang, jika engkau tidak memotongnya, maka ia akan memotongmu. Ha, ini adalah nasihat daripada Imam Syafi'i. Ada dua kenikmatan yang banyak manusia tertipu, iaitu nikmat sihat dan waktu lapang. Ini pula adalah hadis dari yang diraikan oleh Imam Bukhari. Apa tak? Berkaitan dengan masa. Hmm. So, saya nak petik satu nasihat. Okey, nasihat daripada uh, a ha. team. Opatak. Okey. Uh, Ustazah Asma dalam ni kongsikan satu nasihat tentang masa. Uh, ada tiga nasihat yang kita boleh praktikan. Yang pertama, orang yang berjaya adalah orang yang menggunakan waktu dengan optimum dan dia melakukan sesuatu yang tidak diminati oleh orang yang gagal. Ha, so, orang gagal tak suka buat apa yang dia buat. Dia optimumkan masa maksudnya optimum uh, bukannya penuh masa tu sibuk sangat buat benda-benda semua tu. Um, masa yang optimum adalah something yang kita buat secara produktif. Okay? Ada beza busy uh, dengan produktif. So, kita check balik. Kita ni orang yang produktif ke busy? Hmm. Okay? Kedua, Orang hebat adalah orang yang bersedia melakukan sesuatu sekarang juga. Maksudnya, tak Hmm, Buat kerja sekarang. So, kita check balik. Kita ni bertangguh ke? Macam mana? Okay, seterusnya yang ketiga. Orang malang adalah orang yang hari-harinya diisi dengan kekecewaan. Kekece ke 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 dan suka menangguhkan pekerjaan. Hmm. So, orang malang... Hari dia penuh kekecewaan dan suka menangguh pekerjaan. So, inilah tiga nasihatnya. Semoga kita ni tak menangguh-nangguh kerja, menangguh-nangguhkan kebaikan. Sebab kita tak pasti kita dapat tak peluang yang sama lagi pada waktu tu. Okay, atau mungkin terlupa ke. Okay, jangan bertanggung. So, kalau rasa macam benda tu banyak. Cuba pecahkan dari, uh, jadi kecil-kecil. Um, macam mana nak cakap? So, kalau macam benda tu berat, uh, cuba kita pecahkan kepada fragment kecil supaya kita nampak uh, ringan sikit lah. Macam benda tu besar, kita bahagi kepada lima bahagian. Kita buatlah satu bahagian hari ni, sekarang kan. And then, kita sambung sikit petang nanti, malam nanti supaya tak rasa terbeban. Itulah tips yang saya baca daripada buku lain amalkan macam tu bahagi kepada fragment kecil supaya tak rasa terbeban sebab kadang-kadang kita ni bertangguh disebabkan kita nampak benda tu terlalu besar nak buat ha, kita pun rasa macam alamak susahnya besarnya nak buat sedangkan kalau kita bahagi betul-betul hmm, okey je ha, contoh mudah macam assignment ke kan ah um, bahagikan Supaya nampak lebih kecil. So, bila siap satu fragment tu, satu bahagian tu kita akan rasa lega. And tak sabar nak buat yang lain. Okay. Betul kata Nurin Rose. Okay. Um, hmm, itulah antara yang menarik untuk bab 13 berkaitan dengan masa. Seterusnya. Um, tentang pencuri waktu. Okay. So kat sini kita kena tengok siapa yang suka mencuri waktu kita tu. Dan perkara apa yang boleh mencuri masa kita. Okay. So, dekat sini uh, ada lima um, perkara yang mencuri waktu. Pertama, bersembang ataupun perbincangan yang sia-sia. Okey, bercakap kosong. sembang benda-benda yang tak memberi input ataupun yang sia-sia lah. Nombor dua, menonton rancangan TV yang tiada manfaat. Okey, rancangan TV ke? Rancangan apa-apa sahajalah yang tak bermanfaat ni. Yang ketiga melakukan hobi tanpa batas waktu. Ha, ni pun bahaya juga mencuri waktu sebab hobi ni adalah benda yang kita suka. Tapi kalau benda yang kita suka pun kita buat eksesif kan macam terlalu banyak sampai mengabaikan perkara lain itu pun mencuri waktu kita. Okay. Yang keempat, suka melamun dan berangan-angan. Ha, berangan-angan yang... Yelah berangan-angan je kan bila nak buat kerja macam tu kan melamun, termenung, satu-satu so, tak eloklah dia mencuri waktu kita lah. Yang kelima, hati yang selalu mengeluh. Ha mengeluh, apa-apa sajalah perkara benda ni akan mencuri masa kita. Ha. Dan sekejap. Okey. So, um, kalau kita fikir balik kan, kalau kita buat something yang berfaedah mesti kita rasa masa tu berjalan lama betul kan? kalau kita duduk main phone tu sekejap pula waktu habis kan nak menunjukkan betapa bila kita buat something yang bermanfaat kita akan rasa lebih ma masa lebih lama tu orang panggil keberkatan masa lah macam tu contoh mudah macam baca buku ke kan baca buku kan contoh lah ambil satu buku kan ambil satu buku ambil satu buku baca tengok macam eh baru 5 minit baca kan tapi kalau pegang phone tu Baru scroll sekejap dah setengah jam dah habis Macam tu So kita cubalah Banyakkan buat benda yang bermanfaat eh? Supaya terasa masa tu panjang Okay ha, Itulah antara yang menariknya Dan hmm, Kat sini ada satu doa yang dikongsikan hmm, Doa Rasulullah um, Sallallahu alaihi wasallam Pada waktu pagi So baginda berdoa Ya Allah, jadikanlah awal hari ini sebagai kebaikan, tengahnya sebagai kebaikan dan akhirnya sebagai kejayaan. Dan aku memohon kepada engkau kebaikan di dunia dan akhirat, wahai Tuhan yang maha pemurah lagi maha penyayang. Nampak tak Nabi sendiri berdoa supaya jadikan uh, kebaikan, awal hari ini kebaikan, tengah kebaikan dan di akhir adalah kejayaan. Ha, macam tu doanya. Ha, okay. Jadi sama-sama kita berdoa semoga waktu yang kita ada ni bermanfaat. Tambah lagi bulan Ramadan ni sekejap je dah. 10 hari Ramadan. So kita tengok balik 10 hari Ramadan ni apa yang kita buat. Hmm. Apa masa kita tu kita guna untuk apa. Betul tak? Hmm. Dan apa lagi? Hmm, saya rasa <coughs> untuk yang last sekali sebelum kita berakhir live ni. Ha, saya nak kongsikan ni. Satu benda yang menarik untuk topik yang apa ni? Menjadi terkenal tadi kan? Yang awal-awal saya kongsi tadi. Kita lepas pula satu. Okay, ni best. Tips menjadi terkenal di langit. Ha, tadi kan saya bincang tentang um, nak jadi terkenal semua tu kan? So, ada tips macam mana kita nak jadi terkenal tapi di langit. Ha. So, nombor satu adalah banyakkan bersedekah walaupun sikit. Yang penting adalah ikhlas. Yang kedua, membantu orang yang dalam kesusahan. Okey. Yang ketiga, doa. Banyakkan berdoa untuk orang sekeliling supaya berjaya dunia akhirat. Uh, setelah berdoa, pastikan kita berusaha. Ha, jangan kita berusaha, kita doa je tak ada usaha kan. Dan yang kelima, amalkan doa-doa pembuka rezeki. Dan jangan lupa doakan sekali untuk keluarga dan rakan-rakan. Ha. Inilah antara tips nak jadi terkenal di langit. Okey, lebih baiklah terkenal di sana daripada terkenal di dunia ni yang boleh membawa kepada hmm, penyakit hati seperti riak, bangga diri, macam tu. So sama-samalah kita doa biar kita ni terkenal di langit sana. Okey. So itu sahaja perkongsian untuk hari ini. Okey. Jadi tamatlah uh, perkongsian untuk kembar menuju Allah. Ha, empat buku ni. Okey. So tamatlah ke empat-empat buku ni. Kepada yang terlepas mana-mana yang kita kongsikan boleh tengok di siaran ulangan di IG buku PTS. Okey. Sebab saya dah kongsikan beberapa poin yang menarik daripada keempat-empat buku ni. Okey. Dan korang boleh dapatkan dengan um, kedai borong PTS ataupun kedai fizikal di mana eh? nanti saya cek balik. Ataupun korang beli online di bookcafe.com.my. Esok buku apa nak bawa pergi ofis baca sama-sama? Oh, menarik kan Azwa esok kita nak discuss buku ni. Kita akan masuk set baru daripada Ustazah As Ustazah Hafizah Musa buku ni. Seribu tips menjadi muslimah bahagia. Buku ni sangat-sangat best. So, esok saya kongsikan walaupun Sangat best lah. So, esok eh, kita baca buku ni pula. Untuk set kembara, set 100% muslimah, um, esok dan sambung next week. Okay. So, ya, yeah, kalau nak dapatkan boleh DM uh, IG buku PTS ataupun tekan link dekat bio tu. Okay, memang recommended kalau yang belum ada bacaan untuk Ramadan, tengok saya punya tab. Menunjukkan betapa bestnya buku ni. Okay, see you tomorrow Kak Nazifa. Thank you sebab so join live hari ni. So itu sahaja Jumpa lagi esok untuk buku ni Buku yang best ni So ya yeah. Assalamualaikum dan selamat berbuka nanti Bye bye Buku tu dah ada Dah ada dah ah, Box set kan Bagus-bagus nanti kita baca sama-sama Okay bye Assalamualaikum